My Quran Time ini dibawakan khas kepada anda oleh Mufas. Ya

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa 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 ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari yang berbahagia pada hari ini kita dapat bertemu dalam My Quran Time baca, faham, amal. Kita sama-sama ingin meng, meng, mencari titik cahaya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala dan pada hari ini kita dalam halaman 123 surah Al-Maidah daripada ayat 90 hingga 95 dan kita bersama dengan Ustaz Tirmizi Ali. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Soal Alhamdulillah. Saya, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Saya, Kita ceria hari ini bersama dengan Ustaz Tirmizi, tuan-tuan yang berada di rumah, adik-adik yang berada di rumah. Jom kita sama-sama ya, kita share di Facebook apakah yang ada pada hari ini. Kita akan melihat lebih luas lagi cahaya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang pastinya ia adalah satu hadiah hidayah yang amat berharga untuk kita bukan sekadar untuk orang Islam itu sudah pasti tetapi juga kepada kepada seluruh manusia. Jadi kita share dan kita mulakan majlis kita pada hari ini dengan doa ringkas kita subhanakala ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi zidni ilma. Mari sama-sama kita membaca ummul Quran al-Fatihah dipimpin oleh Ustaz Termizi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِ Amin ya rabbal alamin. Begitulah bacaan daripada surah Al-Fatihah. Kita memulakan majlis kita pada hari ini. Kita memohon hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala agar Allah pimpin dengan cahaya kebenaran kepada kita umat Islam dan juga kepada seluruh manusia. Sebagaimana yang kita sudah pun melihat beberapa halaman dalam surah Al-Maidah ini, apabila umat Islam menang, sebenarnya umat Islam diajar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berdialog, mengajar, memberitahu kebenaran kepada kepada seluruh manusia yang bukan Islam kepada yang Islam ada tanggungjawab masing-masing kerana kita yakin bahawa Allah ini amat penyayang kepada kita dan salah satunya pada halaman 123 ini ada panduan ya mungkin soalan ringkas untuk tuan-tuan apakah empat perkara yang Allah nyatakan sebagai rijsun ataupun perbuatan keji yang perlu dijauhi bukan sekadar kepada orang yang beragama Islam tetapi ia juga untuk orang yang bukan beragama Islam ya kerana ia adalah sesuatu yang memberi mudarat kepada kepada manusia. Apakah empat perkara tersebut? Boleh tuliskan di Facebook dan kita ingin sama-sama berkongsi dengan rakan-rakan kita. Mungkin ada yang nak berborak, bertanya kepada kepada ahli keluarga, rakan pejabat dan kita lihat sinopsis kita pada hari ini. Bermula daripada ayat yang ke-90 hingga 93 kita akan melihat kepada pengharaman, ha, pengharaman khamar, judi, berkorban untuk berhala dan juga mengundi nasib dengan panah. Ya, itu adalah ayat 90 hingga 93 dan Allah menceritakan beberapa perkara di sebalik perkara ini. Dan kemudian dibawakan kepada topik berburu dalam keadaan ihram dan hukuman bagi orang yang berburu Binatang darat, ya ini pada ayat 94 hingga 95. Ia ada kaitan antara yang atas dengan yang bawah. Tapi masih sama-sama kita mulakan dahulu bacaan daripada ayat 90 hingga ayat 93 untuk sama-sama kita dapat gambaran. Ya dan ini sudah pastinya ada kaitan dengan apa yang berlaku di negara kita, apa yang berlaku di dunia cahaya ini kita perlukan untuk kita sama-sama faham dengan cara yang terbaik. Mari sama-sama kita mulakan ayat 90 hingga 93 Ustaz. Baik, terima kasih kepada Ustaz Fazrul. Penonton-penonton, sahabat-sahabat Al-Quran, muslimin, muslimat sekalian, Alhamdulillah. Hari ini kita membaca buku surat ke-123. InsyaAllah kita akan bacakan ayat 90 hingga 93. Besar tentang ayat ini. Kita kena ambil pengajaran besar di sebalik ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana sebelum ini, kalau kita baca ayat sebelum ini tentang mengharangkan yang halal sekarang ni apa yang halal tidak boleh kita apa yang haram tidak boleh kita hal halalkan kalau tidak kita akan termasuk dalam uh, perbuatan orang-orang yang uh, keji dan gagal dalam kehidupan kita a'udzu billahi minasy syaithanir rajim يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس عمل الشيطان فاجتنبوه فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن بينكم العداوة والبغضاء أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاه فهل انتم منتهون واطيعوا الله واطيعوا الرسول واحذروا فَإِنْ تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ ليس جُنَاحٌ فِيمَا طَعِمُوا فِيمَا طَعِمُوا إِذَا مَتَّقُوا وَآمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ثُمَّ اتَّقُوا وَآمَنُوا ثُمَّ اتقوا وامنوا ثم اتقوا واحسنوا والله يحب المحسنين Sudah Allahul Azim. Surah Al bacaan daripada ayat 90 hingga 93. Sambungan daripada hari semalam kita berbincang tentang. Uh, tentang berkaitan dengan kalau di atas pada ayat 83 semalam berkaitan dengan keimanan, ya. keimanan orang-orang uh, yang uh, nasrani, ya dan Allah ingatkan tentang mereka ada di kalangan mereka yang menyerah kepada kebenaran dan kemudian kita bercakap tentang jangan mengharamkan perkara yang yang baik, jangan menghalal uh, mengharamkan perkara yang yang halal. Jadi pada hari ini Allah membawakan penekanan kepada empat perkara yang diharamkan iaitu wahai orang-orang yang beriman sesungguhnya ayat 90 itu empat perkara yang pertama al khamr yang kedua al maisir yang ketiga al ansab dan yang keempat adalah al azlam rijsun min amali syaitan ini adalah perkara keji daripada amalan ataupun habit dalam bahasa inggerisnya tabiat syaitan ya jadi rupa-rupanya syaitan memang me, me, merancang uh, untuk manusia ini melakukan empat perkara ini kerana apa kerana apabila kita ataupun manusia ini boleh buat perkara ini maksudnya manusia menghalalkan perkara yang haram maka kesannya ialah manusia itu kalau jauhi fajtanibu la'allakum tuflihun jika buat empat perkara ini maka ia menjadi seorang yang gagal kalau dalam sebuah keluarga ada yang buat empat perkara ini gagal kalau sebuah negeri negara kalau buat salah satu ataupun empat empat perkara ini negara itu gagal jadi ini penekanan apakah yang pertama al khamru al khamru itu bermaksud sesuatu minuman yang memabukkan dan ini adalah satu perkara yang jelas di dalam uh, dalam kalau kita ikut kepada confederation of malaysian brewers di Malaysia ini ada 3.5 juta daripada seluruh penduduk Malaysia ini yang minum ya sama ada todi minum arak ataupun samsu ataupun tuak. Jadi lebih kurang 10 ataupun 11% kita membalih membayangkan sebenarnya setiap 10 orang ada seorang yang yang minum arak dan kesannya apa? Kesannya al-khamr itu ada kaitan dengan khamr menutup kepada akal manusia. Menyebabkan tidak dapat berfikir dengan bagus, memandu yang boleh melanggar kepada anak uh, uh, pakcik Chong. Ataupun mungkin juga dia boleh melanggar anak pakcik Mutu. Ataupun dia boleh menghentam kereta ataupun rumah uh, Puan Aminah. Pasal apa? Pasal ia menutup. Khamr itu ada kaitan dengan uh, khamr pada uh, wanita. Sebenarnya wanita kalau pakai tudung itu digelar sebagai khumrun. Jadi... Al-khamru ini adalah minuman yang menyebabkan seseorang itu hilang akalnya ataupun tertutup akalnya. Jadi itu yang pertama. Yang kedua ialah apa? Al-maisir. Allah menyatakan bahawa orang beriman sesungguhnya maksudnya ini penegasan al-maisir itu maksudnya perjudian. Apabila ada perjudian ini kalau kita bercakap tentang arak tadi itu dia ada kaitan dengan mengacau hubungan sosial judi mungkin bagi sesengah dia merasakan bahawa dia main tikam waktu kecil-kecil ya -kecil. tikam ataupun dia pergi ke supermarket ada yang bayar 50 sen cari dapat patung ustaz ya tapi tak dapat-dapat pun ya sebenarnya itu adalah slot machine untuk judi tetapi lebih daripada itu untuk anak-anak satu tetapi untuk ayah-ayah ya -ayah, sanggup untuk sampai ke tempat-tempat yang tinggi hanya untuk melakukan perkara ke ji rijsun min amali syaitan ini dinamakan judi perkara kedua dan kesannya apa ia akan walaupun dia rasa macam nanti saya dapat menang saya dapat duit tetapi duit itu tidak barakah dan ia menimbulkan kesan yang kita akan belajar selepas ayat ini yang ketiga adalah ansab apa-apa sahaja yang dikaitkan dengan berhala disembahkan pada berhala ataupun berhala itu sendiri dan yang keempat adalah azlam mengundi nasib kalau zaman uh, Nabi dahulu, uh, Jahiliyah, tetapi uh, dia ada kaitan dengan menentukan uh, ke, tentang nasib sendiri, misalnya zaman sekarang ini, kalau kita bercakap tentang uh, azlam ini, mungkin dia uh, melihat zodiak, hmm. uh, horoskop. Ya, kalau saya lahir bulan Januari, oh saya sifatnya begini, begini, begini. Ataupun kalau saya uh, pakai baju warna biru hari ini, nanti projek saya, saya dia mencuba untuk membayangkan sesuatu ke depan walaupun perkara itu tidak ada asas. Tidak ada asas, malah ada yang lebih-lebih lagi dia kata cara tulisan dan apa sebagainya ini uh, ada kaitan dengan ada ong tak ada ong ya, ada tuah tak ada tuah, itu namanya azlam. Maka Allah mengingatkan perkara ini Fajtanibu ya la'allakum tuflihun. Pada ayat yang ke-91, innama yuri dus syaitan, apakah apakah yang berlaku bila empat perkara ini Allah beritahu, ya kalau kita maklum pengharaman arak ini sebenarnya melalui fasa. Fasa awalnya dalam awal surah al-Baqarah itu bercerita tentang uh, arak itu berdosa. Ha, di, di Allah mendidik dahulu. Kemudian seterusnya jauhi ketika nak semayang, Ustaz ya. Agar jangan waktu semayang itu dekat-dekat nak semayang ambil arak. Tetapi bila sampai ayat ini, ayat ini adalah ayat pengharaman. Kalau waktu itu, pada waktu itu ada seorang Osman bin Maz'un. Dia memang orang yang baik. Bila dengar saja arahan ini, terus dia berhenti minum arak. Dan Sayyidina Omar pun kata, dia terus berhenti. Melimpah air arak di Madinah itu, mereka dapat arahan ini terus mereka berhenti. Bagaimana ini boleh berlaku padahal kalau dalam tafsir Hamka beliau menyatakan tentang usaha di US. Di US mereka berbelanja berjuta-juta USD untuk apa? mendidik masyarakatnya melihat kepada bahaya arak. Kemudian dinyatakan tentang buat-buat uh, undang-undang untuk mengharamkan arak. Tetapi apa yang berlaku di US di Amerika, perkara itu gagal bertahun-tahun, berjuta-juta tetapi gagal. Tetapi bila kita melihat pada 1400 tahun yang lepas, umat Arab di sana, mereka ni memang suka sangat dengan Arab sebenarnya. Arab adalah lambang kemewahan pasal nak dapat anggur bukan senang. Kemudian nak diperamnya ataupun kurma yang diperamkan dah lama. Jadi itu adalah satu komoditi, satu sumber ekonomi yang bagi taikun pada waktu zaman jahiliah itu, mereka memang tak puas hati disebabkan perkara ini. Tetapi apa yang berlaku bila bila turun ayat ini mereka okey. Ha tetapi zaman sekarang ustaz ya kalau di US itu mereka tak suka dan kalau kita bercakap tentang di mana-mana negara termasuklah di negara ini ada pihak yang sebenarnya di sebalik empat amalan syaitan ini ada ahli bisnes dia. Ha dan ahli bisnes ini yang sebenarnya mereka tak puas hati kalau arak itu diharamkan ataupun judi diharamkan ataupun ansad di, uh, diharamkan ataupun azlam ya pasal apa slot machine banyak nak di ya itu adalah peluang untuk buat bisnes. Jadi apakah beza zaman nabi berjaya di US cuba untuk mengharamkan arak tidak berjaya. Mari kita tengok dahulu ayat yang ke-91 ini. Syaitan ayuqiyabainakumul adawa watul baqda fil khamr wal maisir. Sebenarnya syaitan ingin meletakkan nak install di dalam manusia ini di kalangan kita dua perkara permusuhan dan juga kebencian sesama kita kerana apa kerana dengan arak dengan judi ini orang yang minum arak dia menyebabkan dia bermusuh ya dia meracau dia boleh buat pelbagai jenayah dia boleh langgar orang sana boleh langgar ke sini dan kemudian baddah itu maksudnya kebencian ya benci ustaz ya pasal bila kita tengok orang yang bawa kereta yang boleh hentam orang ataupun boleh dia tampar pada isterinya, pada keluarga dia, sudah tentu ini ada menimbulkan kebencian pemusuhan di dalam keluarga. Selain daripada Maisir itu, yang menang dia rasa happy lah. Tetapi orang yang yang kalah itu, silap-silap dia mungkin dia nak benci kepada orang yang membuat sistem tersebut. Awal-awal dia suka. Kan? Tetapi bila dah keluar duit dah habis, dan apatah lagi kalau kita tengok uh, di tempat-tempat slot machine ataupun di tempat judi ini dia tidak ada uh, uh, tidak ada jam dan tidak ada tingkap <laughs> kan pasal itu cara untuk memastikan kita hilang pedoman tentang masa dan fokus kepada kepada judi tersebut jadi yang pertama musuh yang kedua kebencian yang ketiga yang lebih besar waysuddukum an zikrillah wa Anis salah ...menghalang daripada mengingat Allah dan juga daripada salah... ...fahla'an tumun tahun. Mengapa kamu tidak berhenti daripada perkara-perkara ini? Ini sebagai satu satu seruan daripada Allah kepada kita. Ya, Tetapi yang menariknya, kita bandingkan tadi... ...bila Abu A'la Maududi menganalisis... ...mengapa di US berjuta-juta kempen tidak berjaya dengan undang-undang... ...malah lebih banyak lagi kilang haram yang berlaku di sana... ...dan orang ambil arak tetapi zaman nabi berjaya salah satunya kalau kita perasan pada ayat 90 itu ada ya ayyuhallazina amanu perkara pertama yang penting dalam nak membuat kempen agar keburukan arak dan empat perkara ini tidak diamalkan ialah iman pasal apa pasal kata Abu Ala Al Maududi beliau menyatakan bahawa uh, manusia ini kalau kita buat peraturan biasanya kita kena tanya setuju atau tidak uh, tetapi kalau orang ada iman dia tak tanya setuju atau tidak dia tahu Allah cakap saja, maka dia laksanakan. Kesannya bila kita nak laksanakan undang-undang, kita tanya manusia, memang ada yang tak tak setuju, apatah lagi kepada ahli bisnes yang memang dia punya kilang ni itu besar di tepi jalan, memang dia tak akan setuju. Ya, dia akan cakap bahawa apa sahaja ini peluang pekerjaan, ya, ini nanti mengganggu kepada cukai bagi negara semua perkara itu tetapi kita kena ingat negara ini perlukan keberkatan daripada Allah bukan keberkatan daripada pembina peminum arak ataupun pembina kilang kilang arak dan yang kedua kata Abu A'la al-Maududi nak buat sesuatu undang-undang memerlukan kerelaan ya memerlukan kerelaan kalau tak rela maka rakyat akan kata tak payahlah kita haramkan arak tetapi orang beriman dia tidak walaupun terpaksa walaupun mereka ahli bisnes mereka tahu bahawa ia adalah arahan Tuhan that's it ha, dia akan laksanakan dan yang ketiganya ialah uh, pandai mana pun seseorang manusia dia ada nafsu jadi bila sesama kita buat peraturan bila rasa macam tak best susahnya rasa macam rugi sikit uh, apa uh, pendapatan dia akan kembali buat perkara yang diharamkan tersebut jadi ini mengingatkan kita Allah ingatkan wa atiiu Allah wa atiiu rasul wahzaru Ingatlah ataupun taatlah pada Allah dan Rasul berjaga-jaga jika kamu berpaling sesungguhnya nabi itu adalah penyampai sahaja iman itu adalah milik Allah dan ini menyebabkan nabi terus menyampaikan terus mendidik kita juga sama kita terus menyampaikan terus mendidik masyarakat kerana kita sayang kepada keluarga kita, negara ini. Kita tidak mahu negara ini ada anak yang terbunuh kerana dilanggar oleh pemabuk ataupun satu keluarga itu berpecah kerana si lelaki menyentap emas ataupun duit daripada daripada si isteri ataupun orang awam kerana ingin ber, berjudi. Membawa kita kepada perkataan kita pada hari ini, mari sama-sama kita perhatikan khamara yang maksudnya arak ada kaitan dengan menutup bila perkataan ini diulang sebanyak tujuh kali dan maksudnya ialah khamara ini minuman yang memabukkan yang menutup keaslian ataupun rasional akal manusia dan kita tidak mahu bahawa keluarga kita, negeri kita, negara kita diganggu oleh pengacau-pengacau yang ada akal tetapi diselewengkan oleh satu perkara yang dinamakan arab yang Allah kata ini adalah rijsud perkara keji daripada amal syaitan kita tidak mahu syaitan ni berada di sekitar kita inilah yang Allah ingatkan dan insyaallah kita berehat sebentar kita sambung kembali my Quran time baca faham aman insyaallah antara perbezaan antara manusia dan binatang ialah pada akalnya. Kita dianugerahkan akal daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk sama-sama kita amanah untuk menjaganya. So janganlah kita menghilangkan akal kita, janganlah kita menutup akal kita dengan melakukan perkara-perkara yang keji sebagaimana yang telah disebutkan tadi. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua yang sentiasa setia istiqamah dalam My Quran Time kita dah dengar pencerahan demi pencerahan yang mana arak itu bukanlah sahaja haram kepada peminumnya tetapi banyak lagi kesalahan-kesalahan yang melibatkan arak yang perlu kita jauhi sebagaimana yang disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, penonton-penonton kita nak ambil sikit masa untuk tajwid. Kita dah belajar keseluruhan berkenaan dengan sifat qalqalah. Pantulan huruf, eh, sifat qalqalah apa itu qalqalah apa huruf qalqalah ada tujuh qutbu qutbu jadid ada lima maaf ada lima huruf dan kita dah buat pembahagian qalqalah itu daripada sugra wusta dan kubra tiga bahagian okey hari ini kita nak sebut tentang secara individu pula secara satu-satu huruf yang huruf lima qalqalah itu dalam lima huruf qalqalah itu qaf ta ba jim dan dal itu dia ada huruf qalqalah yang paling kuat berdasarkan sifat-sifat huruf tersebut kita lihat slide kategori huruf qalqalah okey dalam huruf qalqalah ada lima itu huruf ta adalah huruf qalqalah yang paling kuat Kenapa? kerana dia terdapat sifat itba dan isti'la dia tebal ta so bunyinya dia mengatasi daripada huruf-huruf yang lainlah al ta al ta'amahum al ta wa la tushtiq ha, huruf ta kuat paling kuat yang kedua ialah huruf qaf pertengahan Huruf yang pertengahan. Huruf Qalqalah kol yang kedua. Yang pertengahan. Kenapa? Dia ada sifat isti'laq. Qaf ada sifat isti'laq. Tapi tidak ada i'tbaq. Menyebabkan Qaf huruf yang kedua. Terkuat dalam huruf-huruf Qalqalah. -huruf kol ha, kita Qaf. Awqa. Ha. Awqa. Fil buqa'ah. Awqa. ha, Itu huruf Qaf. Dan yang ketiga. Huruf Ba. Jib dan dal berkongsi pada bertabat uh, yang ketiga adalah paling lemahlah dari sudut huruf-huruf uh, qalqalah -huruf kol kerana ketiga-tiga huruf ini adalah bersifat dengan istifal sahaja dia bersifat dengan nipis dan hurufnya ada uh, juga bersifat sifat dengan sifat-sifat yang lemah maka uh, tiga pembahagian ta pertama paling kuat kedua qaf dan yang ketiga ba baki tu jim dan juga dal menjadi huruf yang kalau paling lemah maka kalau kalah kita amalkan kalau kalah antara uh, ulama besar bila kita lantukan huruf kalau kalah kita kena jaga beberapa perkara antara jangan panjangkan suara kalau kalah itu ada di kalangan kita baca ...Qul huwallahu ahad ah ha, dipanjangkan pula suara uh, matu sautu ahad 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 itu je Allahus Samad itu saja jangan as-samad ah ha, dia panjangkan itu tak boleh lam yalid wa lam yulad aja kan? macam tu lam yalid wa lam yulad begitu saja dan yang kedua kesalahan yang kita kena jaga jangan tambah hujung tu uh, dengan hamzah biasanya ketika wakaf sah disebut al haqq oh macam ada hamzah pun kat, belakang sepatutnya al haqq -oh. Jangan. al haqq Oh, tambah pula ahada ahada de di dengan uh, di hamzah di hujung itu juga uh, kita perlu hindarkan qalqalah dia bukan qalqalah yang kita buat-buat dia semula jadi bunyi pantulan itu ah uh, itu sikit sebanyak panduan tentang qalqalah uh, mungkin moga sama-sama kita dapat uh, beramal uh, dengan sifat ini Alhamdulillah terima kasih ucapkan pada Ustaz Tarmizi uh, menyambung kita tentang qalqalah Ustaz ya. Mm. Jadi rupanya qalqalah pun huruf lima itu dia ada dia punya tahap-tahapnya juga tahap ya. Dia. Uh, itu pun dia. saya baru tahu juga tau kan tanpa ilmu sebenarnya Ustaz ya. Kadang-kadang kita mungkin mm. uh, rasa macam kita dah ikut, kita dengar daripada imam baca ke apa sebagainya. Tapi kalau tak ada ilmu tu kita tak dapat bezakan ya tak dapat bezakan bahawa eh rupanya yang dia baca uh, kuat itu oh rupanya huruf qalqalah yeah. yang tadi paling tinggi apa Ustaz yang paling Quat. kuat q q q kan mm -hmm. menam barulah qaf yeah. menam barulah ba jim apa sebagainya yeah, baik jadi kita teruskan pada hari ini pada ayat 93 yang kita sudah baca sebentar tadi ya bila kita melihat kepada betapa seruan Allah ini disampaikan kepada sahabat-sahabat kepada orang beriman pada zaman Nabi mereka respon dengan cara yang terbaik kerana asasnya adalah iman ini sebagai mesej yang penting kepada kita tuan-tuan yang tuan-tuan belajar al-Quran ini. semalam pun kita dibincang Ustaz ya, bila baca Quran ini bertambah iman. Iman ini bila bertambah kesannya bila Allah beritahu sahaja saya bersedia. walaupun berat macam mana pun bagi sahabat-sahabat mereka sanggup pecahkan tempayan-tempayan arak mereka kerana apa? Kerana Allah yang cakap bukan pemimpin bukan pasal apa kawan bukan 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 kerana Allah yang cakap saya menerima. Dan inilah perkara yang penting kita bina, kita ajak anak kita baca Quran, kita ajak kepada pemimpin, kepada semua pihak untuk menguatkan iman. Bila kuat iman kesannya ialah asal Allah cakap, saya akan buat. Kesannya ialah apabila dengar perkataan ini tadi, maka sahabat pada ayat yang ke-93 bimbang tentang ada sahabat-sahabat yang sudah pun meninggal ataupun wafat seperti Hamzah bin Abdul Talib contohnya. Dia sudah wafat pada peristiwa perang Uhud padahal Abu Tal Hamzah ini dia memang orang baik tapi belum lagi diharamkan arak beliau memang minum arak. Hmm. Ha, beliau memang minum arak, memang kuat minum arak pasal Arab Jahiliah ataupun orang Arab lah, ya sebelum masuk Islam dan lepas masuk Islam mereka masih minum arak. Ya di Mekah tu masih lagi dan bila sampai ke Madinah masih lagi minum arak ya uh, dan bila turun ayat ini di hujung ketika di hujung uh, Uh, kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam turun ayat ini uh, mereka bimbang pasal Hamzah dah meninggal jadi Allah kata apa laisa alal ladina amanu tidak menjadi berdosa bagi orang beriman dan melakukan kebaikan tentang apa yang mereka makan ataupun minum pada masa yang lepas ya syaratnya mereka bertakwa buat apa yang telah diperintahkan cuma mungkin tadi ada ara ada judi ke apa sebagainya kalau katakan belum diharamkan lagi dia dah terlepas perkara itu dan Allah memberitahu kepada kita satu formula penting. Ya? Iaitu apa? Iza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat. Thum mattaqaw wa amanu. Thum mattaqaw wa ahsanu. Ada tiga peringkat sebenarnya di dalam ayat ini berkaitan dengan uh, keimanan kita ya berkaitan dengan mula-mula kita ni Islam bila kita ini beriman beramal soleh itu Islam tapi bila kita bertakwa ha ya mula-mula kita iman lepas tu diikuti dengan takwa apa maksud bezanya iman ni kita percaya kita baca ayat al-Quran ni kita percaya tapi lepas ini kita bertakwa dengan bila kita tengok kedai yang ada jual arak kita dah rasa tak sedap ya kalau boleh kita beritahu pada adik yang jual arak tersebut walaupun orang Islam kedai ini jual arak kita cakap pada adik adik kalau ada peluang adik berhentilah kerja daripada sini kan pasal ada arak ah ha, kan kalau tuan-tuan bercakap dengan bosnya pula boleh tak kawasan sini kita tak nak arak dalam kedai kan pasal apa pasal ini adalah rijsun min amali syaitan kita nak selamatkan masyarakat ini daripada daripada kekejian amalan syaitan maka kalau kita buat begitu itu ittaqau maksudnya kita bertakwa kesannya apa Allah akan tambahkan lagi kita menjadi orang yang beriman yang lebih kuat kemudian thumma taqau wa ahsanu mula-mula islam kemudian kita menjadi orang yang betul-betul beriman dan akhir sekali ataupun yang paling tinggi adalah orang yang ihsan orang yang buat terbaik jadi bila kita ambil tindakan kita dapat satu maklumat daripada al-Quran kita baca dalam my Quran time kita buat sikit-sikit ya kita ingatkan kita tulis sedikit kita amalkan maka akhirnya membawa kepada wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang yang muhsin. Gelaran ini diberikan kepada siapa? Salah satunya dalam surah 12 Ustaz, Nabi Yusuf Betul. Nah, ya. Nabi Yusuf dapat gelaran ini kerana apa? Kerana beliau ini adalah orang yang beriman dan bertakwa. Saya yakin tuan-tuan kita semua nak berjumpa dengan Nabi Yusuf, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini proses yang kita kena buat yang Allah didik pada ayat 93. Apa sambungannya lagi? Allah ingatkan ayat 94 dan 95. Jom kita baca bersama insya-Allah. Baik, jom terus kita uh, tanpa buang masa kita baca ayat 94 dan juga 95. <coughs> اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد لا الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم يا اقتلوا الصيد وانتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارا كفارة طعام مساكين أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياماً ليذوق وبال أمره عفا الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام صدق الله Subhanallahul azim. Ini adalah daripada ayat 94, 95. Amat menarik kita melihat pada halaman 123 ini Ustaz, ada tiga kali ya yuhal ladina amanu, ya. Wahai orang-orang yang beriman pada ayat 90, ayat 94 dan ayat yang ke-95. Ya, jadi nak menceritakan bahawa sebenarnya iman ini amat penting dalam sebuah negara, ya kita lihat sebentar tadi bila orang-orang diajak kepada iman ya kesannya apa kesannya ialah dia akan membina keharmonian sosial keharmonian masyarakat negeri negara itu yang kita dah belajar kali ini bukan sekadar negara ustaz ya bukan sekadar benda manusia pada binatang pun jadi aman damai Ya, mari kita tengok ayat 94. Wahai orang-orang yang beriman, Allah pasti akan mengujimu dengan haiwan buruan yang dengan mudah kamu peroleh melalui tangan dan lembingmu agar Allah mengetahui siapa yang takut kepadanya meskipun dia tidak melihatnya barang siapa melampaui batas setelah itu maka dia akan mendapat azab yang yang pedih. Jadi di dalam ayat ini sebenarnya asbabun nuzul ketika sahabat daripada Madinah pergi ke Mekah balik kampunglah ustaz ya peristiwa uh, nak kerjakan umrah dan hajj tapi ditahan ...berlakulah mereka ditahan di Hudaybiyah. Masih pakai ihram lagi. Jadi pada waktu ini, apakah seruan untuk mereka? Mereka diuji iaitu jangan mereka ini memburu binatang. Dah lapar ni Ustaz. Ya, dah kena tahan, Nabi nak negosiat, nak, nak berunding... ...untuk sama ada nak masuk ke, nak patah balik ke. Berlakulah perjanjian Hudaybiyah. Jadi sahabat menunggu. Pada waktu itu, apa yang berlaku ialah binatang-binatang Ustaz. Ya. Dia jadi tanah luhu aidikum datang dekat tepi-tepi mereka je okey boleh pegang-pegang je ustaz itu <tid> memang Allah uji betul ya wa rimah hukum <tid> li'lam <tid> Allah yeah, ya iaitu lembing-lembing mudah sahaja untuk pergi bunuh sahaja pasal mereka bukan ada RNR ya yeah. jadi bila dah lapar bila tengok pula binatang-binatang tu dah dekat itu Waktu itu memang Allah nyatakan ini sebagai satu ujian jangka masa pendek. Ha, ya, kalau tadi ujian jangka masa panjang iaitu tidak boleh ambil khamar, tidak boleh ambil judi, tidak boleh ambil berhala ataupun azlam. Itu memang sampai bila-bila. Tetapi jangka masa pendek ini ialah tidak boleh memburu, ya walaupun binatang dah ada dah sekitar mereka. Agar liyalamallahu may yakhafuhu bil ghaib maksudnya ialah untuk Allah mengetahui siapakah yang takut padanya walaupun dalam keadaan tidak dilihat orang. Nah, ini ujian. Ujian kepada para sahabat dan juga kalau kita pergi ke ke Mekah pun maksudnya tidak boleh kita berburu kan waktu ya. waktu ihram. Waktu ihram. Maka famani tadda ba'daza likafalahu azabun alim. Siapa yang melampau ataupun yang melampaui batas seselespas itu maksudnya dia akan mendapat azab yang amat pedih. Jadi benda ini serius dan mengapa kalau kita lihat-lihat balik mengapa pula tak boleh memburu ya poin salah satunya apa ini adalah seruan daripada Allah orang beriman dia sanggup sahaja Allah cakap apa saja ikut Nah itu poin yang penting ya. Mungkin kita cakap mengapa kalau tak ada kaitan pun haiwan memang untuk diburu untuk disembelih halal contohnya kan. Tapi bukan pasal bukan ianya kerana halal tak halal tapi kali ini sampai sanggup untuk mengikut arahan Allah SWT. Maka pada ayat 95, Allah menyatakan sekali lagi siapa wahai orang beriman siapa yang membunuh haiwan buruan ya sedangkan kamu berihram maka dia dan dia sengaja mutaammidan fajaza'u um mithluma qatala minan na'am iaitu dia kena denda iaitu kena bagi balik harga seperti binatang ternakan harta binatang ternakan lembu ke unta ke ikut harga Uh, yang binatang buruan tadi tu ya uh, harga tu siapa nak tentukan dua orang yang adil dan dikorbankan. ya ataupun memberi makan pada orang miskin ataupun uh, berpuasa uh, berpuasa pun ikut pada kadar yang ditentukan ini kita boleh belajar daripada ulama fiqh ada ketentuan yang lebih mendalam dan afallahu amma salaf maksudnya Allah mengampunkan uh, apa yang dah tersilap tadi tapi siapa yang buat balik, contohnya lah tahun depannya dia pergi, dia bunuh balik. Dia kata tak apa, saya bayar uh, apa kafarah tersebut. Allah kata, Fayan taqimullahu min. Ya Allah kata ia akan dibalas Allah terhadapnya. Maksudnya berdosa, tidak boleh main-main. Wallahu azizun zuntiqam. Ya sesungguhnya Allah itu maha perkasa, memiliki kekuasaan. Allah boleh bagi apa sahaja uh, peraturan. Tapi bagi orang beriman dia okey ya dia okey kerana apa kerana dia tahu bahawa ada banyak manfaat hikmah daripada apa yang Allah berikan. Jadi di sini membawa kita kepada situasi kesuruhan halaman 123 ini mari sama-sama kita perhatikan. Di atas kiri sana itu kita bercakap tentang salah satu daripada perkara yang digelar sebagai rijsun min amali syaitan ialah tenung nasib ataupun minum arak inilah perkara yang kita tidak mahu berlaku di negara kita ini kita doakan ya agar kita sama-sama berdoa dan memimpin dengan panduan halaman 123 kerana ia akan menimbulkan permusuhan, kebencian di gambar kanan atas itu dan kalau kita tengok hujan bagi orang beriman walaupun ada binatang yang boleh dia berburu di sekeliling dia masih lagi kerana iman saya ikut cakap dan kalau tak ikut cakap kena beri uh, salah satu kafarahnya selain daripada uh, harga binatang ternakan juga memberi makan kepada orang yang yang miskin. Jadi ini adalah pelajaran kita ayat ataupun halaman 123 membawa kepada resolusi kita pada hari ini. iaitu yang pertama kita perjuangkan agar amalan syaitan yang keji ada empat perkara yang kita dah belajar, kita dapat dimusnahkan ya kita tidak mahu kita doakan dalam kita membaca al-Quran ini kita menuju kepada perkara tersebut yang kedua tingkatkan takwa untuk melenyapkan kesilapan lalu kalau kita ingin kita banyak kesilapan takwalah cara untuk kita diampunkan Allah dan yang ketiganya sedia menerima perintah untuk jangka masa pendek itu yang disampaikan pada ayat 94 dan jangka masa panjang sebagaimana disampaikan pada ayat 90. Kerana apa? Kerana kita dididik dengan iman daripada Al-Quran, daripada Tauhid kepada Allah Subhanahu SWT. Jadi kita sama-sama kita berdoa, kita ingin bina negara, negeri, keluarga kita dengan iman agar iman ini mensejahterakan, mengamankan seluruhnya. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين Ya Allah, Ya Tuhan kami, kurnilah kekuatan kepada kami untuk sentiasa melakukan kebaikan, Ya Allah. Ya Allah, berikan kekuatan kepada kami, dosa-dosa kami yang lalu, Ya Allah. Anak-anak kami, zuriat keturunan kami, Ya Allah. Kami tahu, Ya Allah, tidak ada siapa yang boleh mengampunkan kami, Ya Allah, kecuali-Mu, Ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami ini, Ya Allah. Amin. Rabbal al -alamin. Amin ya rabbal alamin. Moga Allah mengampun kita sama-sama menghasilkan program kesedaran ya seperti wacana al-Quran, kita TikTok dan pelbagai program lain yang tujuannya adalah untuk kita sama-sama mendoakan ataupun mendidik masyarakat dengan iman. Dan bila iman ada dalam keluarga dalam negeri negara ini tuan-tuan, kita akan mengecap pelbagai lagi keberkatan barakah untuk negeri untuk negara ini. Kita Bertemu lagi pada jam 5, pada jam 10 malam, jam 6 pagi. Rancangan ini dibawakan oleh MOFAS yang mendoakan tuan-tuan kita bina iman agar negeri-negara ini aman daripada rejusun min amali syaitan. Bertemu lagi, My Quran Time, baca faham amal insyaAllah.